Seterusnya, terbaik mata pelajaran dipersilakan Hafizah binti Hamsi. Terbaik bagi mata pelajaran Bahasa Melayu 2. Muhammad Iman bin Faizal, terbaik mata pelajaran Bahasa Inggeris 2. Ahmad Hakimi bin Azlan, terbaik mata pelajaran Pendidikan Agama Islam. Diwashini anak perempuan S. Kanada Mutu, terbaik mata pelajaran Pendidikan Moral. Novairus binti Zulfri Shah, terbaik mata pelajaran Bahasa Arab. Nurul Huda binti Abdul Muttalib, terbaik mata pelajaran Pendidikan Jali.